Nanti aja awak tengok. Woi, dah. Adam sekarang dekat Bridge. Admit that I'm afraid. Finally let go of this pain. DrawBridge Wali Terengganu. Tu kat belakang tu ada farm fair. There's no air left to breathe. I'm drowning. Inilah suasana malam dekat Kuala Terengganu. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. What a bump there. Something I can't forget. My heart won't let it rest. But you keep on forgiving. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid. Kita buat video pendek je. Wah, dah sekarang dah malas dah nak rakam-rakam. Ada masa dah rakam. Okay, kalau sampai dekat DrawBridge, kalau tak rakam tak sah. Kenapa tu? Kalau cek tak perasan berkecil mata. Tolong jangan rakam. Sayang. Sebab dia ada ni cakap ni. Apa tu? Done.